Ini kosong ni, ni, ni. Yes. Hey. Tangan jadi dah. Hey, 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 come on, okay, main, main, main. Amin, awas, itu punya, itu punya. Pakai kau ni, kalau Amin, kalau tak kacau, bibi. Full speed, full speed, tengok tiang. Main, set, Hop la! Everybody knows me now, cause I'm staying hella busy. Got the ladies all around, thinking that I'm hella fielders, cause I'm good chill. You gon' hear me on the radio, I can give a fuck what you get tonight. Pergi, pergi, masuk, masuk, pergi. Join, masuk, masuk. Main, main, main. Amin. Go, Lavender, go, Bobo! Hey, Bobo! Kita akan berdirihan selepas ini dan akan bersambung pada jam 3 petang. Akan bersambung semula pada jam 3 petang. Terima kasih. Bobo, tadi kau buat penumpang kau eh? Bangang betul kau ni. Akif, kau jangan mepek-mepek Akif. Dapat bola pergi tegak.
I'm gonna cut that. Tengo bolas ahí detrás, thank you. Get up on. Go. Balik cepat, Bo. Kau main lagi. Naiklah cepat. Masuk. Balik cepat. Masuk. Tebla, go. Pergi, go! Akif! Okay. Apa tu? Lain balik! Masuk! Offside! Nera, Amin! Nera! Masuk dulu. Dia berlagak sangat bobo Melempang dia bagus sangat kau. Chai, siapa nombor 2? Chai. Bola boleh main. Jaga belakang. Kau ambil gambar kan? Masuk gambar. Jangan offside, Amin. Maju, keluar. Wah, suka dia menyempat. Kejar, bola cepat kejar. Bola kita cepat. Masuk. Pergi. Naik, tepuk. Laju! Go!
Dia slow pula. Anakku. Oh. Anakku. Habis.